Orang kata perempuan high maintenance. But is it true? Perempuan high maintenance ke lelaki yang insecure? Kita akan find out from all these people. Let's go. Sekarang ramai lelaki dah different mindset dia. Mindset dia lain daripada lelaki macam dulu. So dulu lelaki main-main. Sekarang lelaki yang serious. Buaya sekarang dah extinct. Sebenarnya lelaki pun high maintenance. Macam mana saya tahu? Sebab saya nampak banyak kawan-kawan saya yang lelaki ni, barang-barang ni orang lagi mahal daripada barang saya. Perempuan high standard and materialistic. Kalau perempuan high standard, so what? So what? Especially independent, we earn our money. Being high standard in that sense, that's fine. Lelaki insecure. Sebab perempuan kan letak standard dia se-high mana, segunung mana, langit tujuh ke apa ke. Tapi kalau lelaki tu secure, dia lantak lah, tak kisah cau rak lu dia cewek hari. I mean, dua-dua lah sebenarnya. Perempuan, you have to have your own standard. Okay. And then kalau lelaki tak perlu nak ada rasa insecure. And then kalau perempuan tak standard, dia tak ada effect masculine you pun. Lelaki yang insecure. Sebab I pun insecure. Human kan, mesti ada insecurities kan. Insecurities dari segi, teka. Jangan lupa saksikan Sembang Atas Dulang Season 2 bersama saya, Ceddy, hanya di Syok app. Sembang Atas Dulang bersama Ceddy.